Dah lah kan? Betul, dah. Ah, ni, bos. Tadi, bos ada jumpa Dara. Kejap sangat. Tak sempat gosip-gosip pun. Tapi sekadar nak lepaskan rindu tu okeylah. Yelah tu. Saya pun rindu juga kat dia. Ingat tadi nak juga ajak dia pergi minum-minum. Tapi lah syarul tu lambat lagi. Tapi kan bos, Dara tu tetap semua macam dulu. Beramah, kuat gelak, kelakar. Len?